Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah uh, Kembali kita ke dalam kelas Pendidikan kesihatan okay, Masa yang diperuntukkan pendek Sebab berkongsi dengan pendidikan jasmani okay, Hari ini kita akan masuk ke muka surat 17 Buku teks Makanan segera undang derita Okey Uh, apa itu makanan segera? Makanan segera ni makanan yang mudah dibuat Selalunya dalam resep pembukusan yang Biasa-biasa dan kita selalunya Kita suka makanan-makanan segera ni Contohnya Maggi Maggi makanan segera di restoran-restoran Macam uh, McDonald's, McDonald, KFC dan sebagainya <tuh> Okey Pasal apa dikatakan makanan segera undang derita Mari kita baca Okay. penggunaan bahan asing seperti perisa, pewarna, pengawet dan bahan kimia di dalam makanan segera dan makanan yang diproses bertujuan untuk membantu penyediaan makanan dengan segera. Ha jadi sebab dia nak bagi cepat jadi dia dia ada bahan-bahan yang bahan kimia, bahan perisa. Ha uh, untuk memudahkan kita contohnya Maggi tadi 2 minit je mie segera mie segera ni 2 minit je kita tambah air panas kita bubur sekebuk perisa dia tu 2 minit kita dah boleh makan sedap lah tu uh, jadi ni ada kesan dia tu ha, uh, dia tak seperti makanan yang kita masak macam sayur kita ambil kita potong-potong kita masak kita rebus ha, uh, dia, dia ada khasiat dia sambung macam Selain itu, bahan asing akan menambahkan rasa dan tempoh hayat makanan tersebut. Ha, ni salah satu lagi. Tempoh hayat makanan tersebut. Makanan ni, dia tak macam ikan yang kita beli dekat pasar. Ikan yang kita beli dekat pasar tu, kalau kita tinggal, kita simpan biasa je, dia akan, lama-lama dia akan rosak. Okay? Jadi, makanan segera ni ditambah pengawet. Contohnya, untuk bagi makanan tu tahan lama okay. jadi kadang-kadang kita boleh tengok expired date tarikh uh, luput untuk satu-satu makanan tu sampai bertahun-tahun uh, padahal baru buat je bukan maksud dia lepas kita dah masak tu kita tahan bertahun-tahun, maksud dia selagi kita tak buka dia punya packaging tu, dia tahan lama ok Zeti menggunakan internet untuk mencari maklumat tentang kesan pengambilan makanan segera dan makanan yang diproses. Perhatikan hasil rumusan maklumat yang diperolehnya. Ha, kat sini kita terbaca kita baca, tengok apa yang Zeti ni dapat. Kemudaratan makanan segera dan makanan diproses. Kandungan gula yang sangat tinggi. Ha, apa kesan dia? Kesan terhadap kesihatan gula ni bagus ke tak okay. ha, kita tengok nilai kalori yang tinggi dan nilai nutrien yang rendah kalori ni apa kalori ni ada benda yang dalam badan kita yang kita dapat hasil daripada gula tadi ni kalau kalori terlalu rendah kita kalori ni macam minyak petrol untuk kita, tau okay. kita akan guna minyak ni untuk menjana kenderaan, ha, macam tu kalori dalam badan kita kita guna kalori ni untuk kita lakukan perkara-perkara perbuatan harian kita, aktiviti harian kita. Dan kalori ni kalau lebih dia akan simpan. Dia tak boleh dia sepatutnya tak lebih. Kita kena guna, kita nak makan, kita guna kalori juga ni. Tangan kita nak menulis, kita nak berlari, semua kita guna kalori. Tapi kalau kita tak guna sebetul-betulnya, dia akan jadi lebih. Ha, jadi makanan yang gula sangat tinggi ni kalori ni terlalu banyak, terlalu lebih tak seperti yang kita guna. Ha, jadi dia akan menyebabkan kesan kesihatan terutamanya obesiti lah. Okey, orang yang berbadan besar nilai kalori dia selalu melebihi daripada apa yang dia guna, mengganggu metabolisme tubuh dan menjadi kalis insulin. Ha, yang ni badan kita dah jadi tak kuat untuk melawan penyakit. Mengakibatkan penyakit seperti diabetes. Diabetes ni penyakit yang paham bahasa dia mudah, kencing manis. Okey. Ingat a kencing manis ni jangan ingat satu penyakit yang biasa, Penyakit kencing manis ni adalah satu penyakit yang sangat berbahaya dan merugikan diri kita, kesihatan kita. ok kita kena jaga kesihatan kita, jangan bagi kita kena diabetes. Sebab diabetes ni akibat dia sangat teruk sehinggalah ada orang yang sampai terpaksa potong anggota badan. Terutamanya kaki lah sebab selalunya serangan diabetes ni bermula dari bawah. Jadi sebelum dia meribuk ke atas, kita kena potong kaki. Jadi, cuba bayangkan, mula-mula potong jari, jari kaki. Kemudian diabetes tu tak dapat dikawal lagi. Potong kaki pula sehingga ke lutut. Potong lagi hingga ke paha dan selalunya boleh membawa kepada maut kematian kedua kemudaratan kedua ketagihan terhadap makanan segera ha, yang ni kita akan jadi ketagih sebab makanan bergula ni selalunya bergula tinggi dan juga ada penambah perisa ni kita akan jadi teringin nak makan lagi dan lagi dan lagi okay? dan kesannya tidak mengamalkan pemakanan seimbang jadi kita ni akan jadi tak suka dah nak makan sayur, tak suka dah nak makan makanan yang dimasak elok, okey. Makanan-makanan berprotein tinggi macam ikan, daging merangsang keadaan obesiti dan diabetes. Ha. Jadi obesiti ni macam saya sebut tadi, jadi badan gemuk. Okey. Badan gemuk ni bukan kata orang selalu kata gemuk pun sihat buat. Tak, bukan. Gemuk ni akan menghadkan pergerakan kita. Orang kata gemuk ni tak salah lah apa semua. Bukan tak salah. Gemuk ni tak sesuai. Uh, kita cuba kawal supaya di masa akan datang kita akan lebih sehat dan fit. Bukan sekadar sehat saja kita kena cergas. Uh, macam dalam Islam pun kita digalakkan sehat dan cergas supaya kita boleh melakukan ibadah. Ha, uh, orang lain boleh semayang um, empat rokaat biasa aja tak ada rasa kita yang badan kadang badan besar ni obesiti ni menyebabkan kaki kita tak boleh duduk elok menyebabkan kita cepat mengah uh, jadi uh, bangun duduk bangun duduk semayang empat rokaat pun kita <laughs> yang tu satu kerugian sebab itu dalam Islam pun menggalakkan kita menyuruh kita agar lebih sihat gas Kandungan bahan-bahan kimia. Sintetik, perisa, pewarna, peluntur dan penstabil. Ha, oh, ni apa ni semua ni. Bahan-bahan kimia lah semua ni. Uh, yang dimasukkan. Dia contohnya pewarna, perisa ni. Uh, kita makan satu-satu makanan. Mie segera berperisa ayam. Bukannya dia buat daripada ayam. Dia hanya menggunakan struktur-struktur kimia untuk menghasilkan perisa tu kita akan rasa macam ayam. Rasa macam kari. Tapi bukan dibuat daripada bahan-bahan sebenar. Okey. Peluntur. Peluntur ni macam klorok tu yang kita luntur. Okey. Penstabil. Penstabil ni nak bagi dia tahan lama. Okey. Okey. Uh memasukkan bahan bertoksin di dalam badan menurut isi makanan. Ha ni kesan dia. Kita macam kita ambil benda yang bertoksin, kita masukkan dalam badan. Cuma kita tak tanpa kita sedar sebab dia dalam bentuk makanan. Ha tapi kalau macam kalau orang bagi botol klorok kat kita, suruh minum kita tak maulah, Tapi kalau bahan-bahan klorok tu dimasukkan dalam bahan makanan kan supaya nampak cantik, supaya tahan lama. Uh, kita pun kita tak tahu kita makan. Okay. Contoh macam mi segera tu dikatakan ada mi tu dikatakan ada macam uh, salutan lilin untuk menjadikan mi tu tahan elok. okay, tahan lama. Uh, sebab tu orang cadangkan, yang ni saya pun tak, tak tak pastilah betul ke tak. Uh, orang cadangkan masa kita masak mi segera tu, masa kita rendam dalam air panas tu, yang kali pertama kita kena buang Uh, sebab masa kali pertama kita boleh nampak dia akan nampak macam salutan berminyak. Ah uh, yang tu adalah salutan lilin. Okey. Meningkatkan risiko penyakit kanser dan melemahkan sistem pertahanan tubuh. Uh, kanser. Kanser ni lagi bahaya. Uh, sebab kanser ni selalunya tak dapat dikesan pada awal-awal masa kita kena penyakit kanser tu. Okey. Seseorang tu yang kena penyakit kanser peringkat pertama, peringkat kedua dia tak dapat dikesan lagi. Bila dia sakit sangat, tiba-tiba dia akan jadi sakit sangat-sangat. Dan bila uh, pergi ke uh, hospital untuk membuat periksaan kesihatan, baru tahu dia rupanya dah terkena kanser. Kanser apa-apalah. Kanser ada banyak jenis. Ha. Okay. Terkena kanser, dah peringkat 3. Ha. Selalunya peringkat 3, peringkat 4 dan boleh membawa maut kematian. penggunaan tenaga yang sedikit untuk menghadam makanan segera dan makanan yang diproses Okay. pengambilan dan penggunaan tenaga kalori yang tidak seimbang jadi, macam saya cerita tadi penggunaan kalori tak seimbang jadi keperluan banyak ni kegunaan banyak ni a, ke, a, masuk kalori banyak ni tapi guna banyak ni je sikit je jadi ia akan jadi lebih lebih tu yang dia tak seimbang ok dan menyebabkan Kelebihan tu akan dijadikan sebagai lemak. Dia akan jadi masuk dalam badan. Merangsang keadaan obesiti, penyakit jantung dan diabetes. Okey. Uh, obesiti gemuk. Penyakit jantung. Ni dekat... Dekat dada kita ni ada jantung. Okay, dia punya enjin ni kita. Badan kita ni ada enjin kita. Kita panggil jantung dan diabetes. Okey. Penyakit jantung ni contohnya apa? Penyakit jantung ni contohnya diselaputi oleh... Uh, darah yang nak proses tu, darah yang tak elok, okay, bila kita makan macam-macam dia akan jadi dalam proses dan jadi darah, bila jadi darah darah tu yang elok menyebabkan jantung kita dapat mengepam dengan uh, sempurna, untuk mensalurkan darah ke seluruh badan tapi, jika darah kita, darah yang kotor ada macam-macam dalam tu menyebabkan jantung terpaksa bekerja yang cara yang lain dan boleh merosakkan saluran-saluran jantung tadi dan jantung tu sendiri. Okey. Uh, macam saya cerita tadi, contohnya kenderaan yang berenjin, enjin tu memerlukan minyak pelincir. Minyak pelincir ni kita bayangkan seperti darah. Okey. Uh, jika minyak tu tak pernah ditukar, dia akan jadi likat dan kotor dan menyebabkan enjin tu akan rosak dan menyebabkan kenderaan yang kita miliki tu dah tak elok dan terpaksa tukar enjin ha. kenderaan boleh tukar enjin manusia hmm nak tukar jantung tu susah sikit lah hmm. ok last sekali kandungan serat yang rendah serat ok kandung kurang membantu proses penghadaman kawalan terhadap kolesterol kawalan tahap kolesterol dan kawalan berat badan ok bila badan kita ni uh, tak boleh proses makanan yang kita tu yang kita makan tu dia akan mengganggu habis semua. Okey. makanan yang serat tinggi seperti sayur-sayuran kita makan dia akan mudah dihadam, dia akan mudah dijadikan tenaga, kalori dia akan mudah jadikan khasiat-khasiat protein dan sebagainya. Tapi kalau makanan yang ah segera ni, nah, dia tak boleh buat semua benda tu. Badan yang kita nak hadam tu jadi susah dan dia akan menyebabkan Salah satu contoh uh, apa yang kita rasa bila makan ni kita mudah rasa sengkok. Ha. Kita makan sikit je. Kita makan contohnya nasi dalam kuantiti yang sikit. Ha. Kemudian kita rasa kenyang sangat-sangat aduh sengkok kat perut ni. Ha. Yang tu adalah satu contoh badan kita dah dah jadi susah nak hadam. Kesan daripada Makanan-makanan segera yang sebelum ni Kalau awak ada rasa macam tu Awak kena berhenti dulu Makanan-makanan segera Berhenti dulu Makanan-makanan yang banyak gula manis Seperti contoh Minuman berkarbonat Minuman berkarbonat ni Air gas lah Okay Saya tengok awak Ramai murid suka minum Contohnya 100 plus lah Apa semua Okay Bukannya Tak tak boleh langsung boleh tapi sekali sekala lah kita kurangkan kalau boleh kurangkan minuman minuman yang banyak gula makanan makanan segera snack snack yang jual semua ni semua sedap apa penyebab sedap dia gula tinggi bila gula tinggi kita akan sedap gula tinggi ni tak semestinya kita akan manis sangat sangat lain lah kalau kita ambil gula direct masukkan dalam gelas tambah ayak Gula yang banyak kita bubuh lah 10 camca, 10 sudu oh, 20 sudu Kita minum Memang tak sedap Sebab dia terlalu manis Tapi Untuk syarikat-syarikat Pengeluar makanan segera ni Mereka dah ada cara Mereka ada kajian Mereka menggunakan Pengawet Menggunakan bahan-bahan perisa Bahan kimia Penstabil Jadi kita akan minum tu Kita akan rasa sedap kita makan makanan segera kita akan rasa sedap sedap sangat-sangat ha dan kita menyebabkan ketagihan ketagihan tu bahaya juga tu kita setiap hari-hari nak makan mi segera hari-hari nak minum coca-cola ha yang tu bahaya okey itu sahaja untuk hari ini untuk tempoh yang pendek ha. Sir, ada satu kerja aktiviti untuk awak okey dengan menggunakan internet, cari maklumat tambahan tentang kesan pengambilan makanan segera dan makanan yang diproses. Okey. Uh, awak cari contoh-contoh makanan segera yang ada di pasaran di sekitar rumah kita. Okey, iaitu di kawasan Alustar ni lah. Okey. Uh, awak cari produk-produk gambar ke apa ke. Okey. Kalau ada printer boleh print, pekat. Kalau tak ada, hanya tulis nama-nama produk ataupun nama benda makanan tu. Contohnya nugget. Uh, nugget ni bukan kata murid suka, se pun suka tapi sekali sekala boleh. Dan nugget ni diperbuat daripada apa? Sausage ni diperbuat daripada apa? Ah, uh, senang je. Buka uh, telefon bimbit awak, handset yang ada talian internet, type tu. Makanan segera. Kemudian dia ada cerita-cerita awak tulis dalam buku aktiviti uh, pendidikan kesihatan. Okey, itu saja untuk hari ini. Jumpa lagi di uh, kelas yang akan datang minggu depan insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.